Assalamualaikum guys. Saya ada jumpa doa. Yang ni doa, kalau kita tengok cerita dia, Nabi Ibrahim mendapatkan anak daripada Siti Hajar dulu nama Nabi Ismail. Kemudian dapat anak pula daripada Siti Sarah nama Nabi Ishaq. Gembira hati Nabi Ibrahim tak terkira. Jadi bila seorang ibu bapa, parent, dia syok dapat anak, apa doa yang dia nak titip antaranya? Iaitu nak make sure keturunan kita rajin semayang. Hey, Nabi Ibrahim tak semayang kah? Bukan. Bayangkan orang yang memang semayang pun berdoa, kita yang agak-agak berat sikit, apa kata kita guna peluang bulan Ramadan doa supaya keturunan kita semayang? Boleh? Surah Ibrahim ayat 40. Jom. Doanya, Rabbi ja'alni muqimas salah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Sekali lagi, Rabbi ja'alni muqimas salah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Selamat beramal, semoga Allah menjadikan keturunan kita rajin mendirikan solat. Satu hari, satu doa.